Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فنوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ابتغاء قربه وثوابه منه سبحانه وتعالى. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita cintai, para habaib, para syaraib, dzurriyyat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus tamu kita yang mulia yang berhadir bersama kita alhamdulillah pada saat ini, Al-Habib Hasan bin Ahmad bin Alwi As-Saggaf dari Tarif Hadramaut. Beliau adalah salah satu pengajar atau mudarris di Pondok Pesantren Darul Mustafa, asuhan daripada Al-Habib Umar. Kemudian beliau mengadakan safari dakwah mulai awal Maulid tadi, dan sekarang posisi beliau ada di Muara Tabus di Pondok Pesantren Al-Ustaz Abdurrahman di Pondok Darul Dia. Di situ beliau mengajar bahasa Arab, kursus bahasa Arab. Masih ada berapa hari lagi? Sekitar seminggu lagi. Kemudian beliau akan beranjak dari tempat kita ini. Kita doakan mudah-mudahan para habaib, khususnya beliau, Allah Subhanahu wa taala sehatkan badan beliau, lancarkan urusan beliau, menjaga keluarga, anak istri beliau. Subhanahu wa ta'ala senantiasa selalu memudahkan urusan beliau, dan juga senantiasa selalu mendapatkan bimbingan dari para habaib kita, amin ya rabbal alamin. Dan yang sama-sama kita muliakan juga para alim ulama, wabil khusus Ustaz Abdurrahman Al-Hafidh daripada Tabus yang membawa Habib ke tempat kita ini. Kemudian seluruh para alim ulama, guru-guru agama, orang-orang tua kita, hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, jemaah majelis yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah, lagi dan lagi senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa tidak putus-putusnya melimpahkan karunia-Nya, rahmat-Nya, nikmat-Nya, hidayah-Nya, taufiknya kepada kita semua. Karena tidaklah bisa kita berkumpul di tempat ini, tidaklah bisa menggerakkan kaki kita ke tempat ini kecuali mendapatkan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada hakikatnya yang menggerakkan hati adalah Allah, yang menggerakkan kaki juga adalah Allah, dan tanda kasih sayang Allah kepada seorang hamba apabila hamba tersebut disibukkan oleh Allah di dalam ketaatan kepadanya, di dalam keridhaan kepadanya. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita sampai husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, kerabat, zuriat, sahabat, dan orang-orang yang senantiasa istiqamah mengikuti perjuangan beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, menjaga syariat-syariat beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah pada malam hari ini datang ke kampung kita, berhadir ke majelis kita salah satu daripada zuriat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan masuknya beliau ke tempat kita, ke majelis kita, ke kampung kita diberkahi oleh Allah, amin. Majelis kita diberkahi oleh Allah, amin. Keluarga kita ini diberkahi oleh Allah, amin. Seperti mana Rasulullah dahulu
kota yang penuh dengan penyakit, kota yang penuh dengan wabah. Tetapi ketika Rasulullah masuk ke kota Yathrib tersebut, maka kota Yathrib menjadi kota yang berkah, kota yang diberkahi oleh Allah, kota yang menjadi Madinah Munawwarah, Madinah kota yang menjadi asbab turunnya hidayah dan tersebar hidayah ke seluruh alam. Mudah-mudahan kampung kita juga seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian lebih lagi kita untuk mendapatkan keberkahan daripada beliau, kita akan mendengarkan tausiah ataupun ceramah ataupun nasihat-nasihat agama dari Habib Hasan bin Ahmad As-Segaf. Maka kita buka mata kita buka telinga kita buka hati kita, sehingga apa yang disampaikan itu meresap ke dalam jiwa kita, ke dalam hati kita, dan kita bisa mengamalkan dalam kehidupan kita. Dan kita tutup mulut kita, jangan ada yang berbicara kecuali yang ceramah saja. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa 'alal habib yatafaddal mashkur ma'jura. Akan diterjemahkan oleh Ustaz Abdurrahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waliyus salihin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu rabbi la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه من اليوم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة مريم: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. وفدا بمعنى جماعات. Setelah beliau memuji akan Allah dan bersalawat kepada baginda Rasulullah serta sahabat, kerabat, tabi'in ila yaumiddin, beliau membacakan sebuah ayat di surah Maryam yang mafhumnya, pada hari kami akan menghalau orang-orang yang bertakwa itu dengan jamaat-jamaatnya. Nahsyurul muttaqin. Man humul muttaqin? Dihalau pada hari kiamat orang-orang yang bertakwa. Siapakah orang yang bertakwa itu? Ilar Rahman. Man huwa Rahman? Kepada Allah yang bersifat Rahman. Siapakah yang bersifat Rahman tersebut? Wa hadhihi sifah khassah bi ahli taqwa. Yang mana ini adalah sifat at-taqwa, sifat yang Allah berikan khusus bagi orang-orang yang bertakwa. Lam yaqulillah ila al-jabbar wala ila al-mutakabbir wala ila al-qawi bal ila ar-rahman. Allah tidak berfirman dihalau mereka orang yang bertakwa itu kepada Allah yang maha perkasa umpamanya, yang maha tinggi umpamanya, atau yang maha bijaksana umpamanya, tapi kepada yang maha pengasih. ثم قال في آخر السورة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ومعنى ود أي محبة شديدة عنده لهم. Kemudian di akhir dari surah ini Allah tutup, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh maka akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya sebagai kekasihnya. Wa ma huwa al-wudd hada? Apa makna dari kata wud atau cinta atau kekasih ini? Innahu wuddur Rahman subhanahu. Itu adalah cintanya Allah kepada hamba tersebut.
وما رضوا عنه سبحانه وتعالى أي المتقون إلا بعد أن رضي هو عنهم. Tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala kepada seorang pun daripada hambanya kecuali orang tersebut telah diridainya. إذا من هم المتقون؟ Kalau begitu, siapa orang-orang yang bertakwa itu siapa? وهل نحب أن نكون من المتقين؟ Apakah kita hendak ingin menjadi daripada golongan orang-orang yang bertakwa itu? من أصغر واحد في هذا المجلس إلى أكبر واحد. Mulai yang paling halus sampai yang paling tua di sini. لابد أن نعين أنفسنا من هؤلاء المتقين. Tidak boleh tidak, kita harus ingin menjadikan diri kita termasuk golongan orang-orang yang bertakwa itu. Setuju? العلماء رضي الله عنهم يعرفون التقوى إجمالا بأنها امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. Para ulama mereka mentakrif daripada kalimat takwa itu secara keseluruhan adalah yaitu taat kepada segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. فمن اجتنب المحرمات واتبع الواجبات كان متقي لله تعالى. Siapapun yang menjauhi daripada perkara yang diharamkan, mendatangkan apa yang diperintahkan oleh Allah, berarti orang itu bertakwa. لكن الله سبحانه وتعالى ذكر لنا في القرآن صفات لهؤلاء المتقين. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an akan sifat-sifat orang bertakwa itu. مشكلتنا يا أخوان لا نتدبر القرآن. Tetapi permasalahan kita, wahai saudara, kadang-kadang kita tidak merenungi akan makna dari Al-Qur'an tersebut. قد تكونوا أنتم معذورون لأنكم ليسوا عرب. Ya mungkin kita nang orang Sungai Dure, nang orang Kalwa, nang orang Halabiu, ada paham bahasa Arab, uzur, ada paham, ada ngerti makna Al-Quran itu. لكن المشكلة عندنا نحن العرب. Tetapi orang Arab banyak ada paham, rugi. الله أنزل القرآن ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Allah menurunkan Al-Quran supaya diperhatikan, direnungkan akan ayat-ayatnya dan dipikirkan oleh orang-orang yang berakal. أيضا أنت يمكن أن تفهم القرآن من خلال الترجمة. Mungkin dia juga kawai memahami, walaupun bin orang Kalwa, walaupun orang Sungai Dure, kawai aja paham dengan membaca Al-Quran pakai terjemah. إذا ما هي صفات المتقين التي ذكرها الله بالقرآن؟ Kalau begitu, apa sifat-sifat orang yang bertakwa yang disebutkan di dalam Al-Quran? الله يقول لنا في سورة آل عمران وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Imran, bersegeralah kalian kepada ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegera kepada surga yang Allah Subhanahu wa taala, yang mana luasnya 7 peta langit, 7 peta bumi, yang mana Allah siapkan bagi orang-orang yang bertakwa. الله يقول المفسرون ذكر عرض الجنة ولم يذكر طولها. Para mufassir berkata Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam ayat ini akan lebarnya daripada surga itu
namun tidak menyebutkan akan panjangnya. فعرضها السماوات السبع وما فيهن. Lebarnya, luasnya 7 petala langit, 7 petala bumi. والأرضون السبع وما فيهن. 7 petala langit, 7 petala bumi, dan apa yang meliputi daripada keduanya. فكأن الله قال عرض الجنة الكون كله. Seakan-akan Allah berfirman dalam ayat ini, luasnya daripada surga itu seluruh daripada jagat raya. إذا كيف طول الجنة؟ Kalau begitu panjangnya Bang di Bapak? لتعلم أن الله قال إن الله قال النبي إن الله قال في حديثه القدسي أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Sebagaimana yang Allah firmankan dalam sebuah hadis kursi, aku persiapkan kepada hamba-hambaku itu akan surga yang tidak pernah terlihat oleh mata, yang tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas oleh hati. Allah yaqul wasari'u. Allah berfirman tadi dalam ayat Al-Quran tadi, yaitu bersegeralah kalian. Wal ulama yaqulun khairul birri ajiluh. Para ulama katakan sepaling baik kebaikan itu adalah sesegeranya dilakukan. Idza amkanaka fi'lu ayy khairin faf'alhu 'inda iradatik lahu wastita'atik. Apabila ada kemampuan bagi kita untuk melakukan kebaikan, maka segera dijauhi, jangan tunda esok. La tu'akhir. Jangan ditunda-tunda karena mati. La taqul sa'usalli dhuha bukra aqdiha. Karena aku sembahyang duha esok kan ada aja hari lagi. نصيب اليوم جزء من القرآن الكريم سأقضيه غدا. Hari ini kan mau baca Quran, nah karena di kada esok kan ada aja hari lagi. سنة الوتر الليلة تعبان بأقضيها بكرة إن شاء الله. Aku yuh banget dan mendekati pauman, tinggal anak patah. Anak kawan lagi, kalau sembahyang tahajud, parai dalam ni Allah. خاطب نفسك قل يا نفس السوء هل ستعيشين إلى غد أنت متيقنة؟ Maka berbicara engkau dengan nafsumu, wahai jiwa, wahai nafsu, ikam yakin enggak esok pacangan hidup? إذا ردت عليك فقالت يقين في أمر المئة سأعيش أنت ستعيش إلى بكرة مش مشكلة صعبة. Kalau nafsu tadi menjawab dengan yakin, esok ada aja umur lagi aja, ayo kada hanya itu dudiakan hanya itu. لكن خاطبها أقول كذبت يا عدوة نفسي. Tapi yang karena nafsu inya berbohong, kita katakan kepadanya, wahai nafsu, engkau berdusta lawan aku. الله يقول في سورة لقمان وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Allah berfirman dalam Al-Quran, setiap nafsu, setiap jiwa tidak tahu apa yang bakal dia kerjakan besok hari. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Dan tidak tahu pula dia di negeri mana atau di kampung mana dia akan meninggal. فلا تؤخر فعل كل خير إلى المستقبل. Jangan kita melambatkan setiap kebaikan sampai kemudian hari. أعدت للمتقين. Dipersiapkan surga tadi bagi orang-orang yang bertakwa. أعظم وصف على الإطلاق للمتقين هو وصف القرآن الكريم. Sepaling mulia sifat bagi orang-orang yang bertakwa ialah sifat-sifat yang disifatkan oleh Al-Quran. وأعظم صفة ذكرها الإنفاق. Dan sepaling mulia daripada sifat itu adalah ketujuh berinfak. حتى عندما يموت المؤمن أو الإنسان يتمنى أن يرجع إلى الدنيا لينفق. Sampai-sampai seorang yang telah meninggal dunia bercita-cita ingin kembali hidup supaya kawa berinfak atau bersedekah. لماذا خص الله الإنفاق بهذه الدرجة؟ Kenapa Allah istimewakan sifat infak itu dengan kemuliaan ini? قالوا لأن فيه مشقة كبيرة على النفس. Dikatakan karena
nangaran bersedekah, nangaran berinfak itu sulit lawan nafsu, ya kan? أيضا وفيه ثواب كبير على إعانة محتاج أو فقير أو مسكين. Dan lagi pula di dalam berinfak bersedekah itu membantu kepada orang-orang fakir, miskin atau orang yang berhajat. أول صفة الذين ينفقون في السراء أي الرخاء عند وجود المال عند السعة ينفقون. Awal sifat adalah mereka yang berinfak pada ketika nyaman, mudah, sugih, sehat, lapang, والضراء wadara, dan ketika sulit, عند الشدة ketika uyuh, lapah, عند الفقر ketika ada duit, fakir. يمكن تنفق. Kaulah berinfak kira-kira. يأتي المفسرون فيقولون لماذا قدم الله الإنفاق في السراء على الضراء؟ Maka para mufassirun mengatakan kenapa di dalam ayat ini Allah dahulukan orang berinfak itu dahulu nang nyaman pada nang ngalihat. قالوا لأن الإنسان طبيعة الإنسان كلما زاد غناه وماله كلما زاد حرصه ومحبته للدنيا. Karena ketika seorang manusia itu bertambah duitnya, bertambah sugihnya, tambah amalannya, ya. ويؤيد هذا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan menguatkan akan pendapat ini oleh hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. قال يشيب المرء ويشيب معه شيئان. يشب يكبر ويشب معه شيئان. Menjadi tua seorang manusia dan tua bersamanya dua macam. الحرص Yang pertama tamak dengan sesuatu, والأمل. yang kedua angan-angan atau cita-cita. كلما كبر كلما فكر. Setiap bertambah umur, tambah pikiran. عمره 60 سنة ولا زال حريص على الدنيا. Umur 60 tahun dah masih pikiran mencari duit, anak berbini agong. اتق الله. Bertakwa kepada Allah, wahai orang tua. الآن مهيأ للموت. Sekarang engkau sudah siap-siap akan mati hari ini. فأول صفة الذين ينفقون في السراء والضراء. Pertama sifat tadi orang-orang yang berinfak ketika susah, ketika mudah. ثم ذكر وصفا ثانيا. Kemudian Allah sebutkan sifat yang kedua. أيضا هذا الوصف فيه مشقة على النفس شديدة. Kemudian sifat yang kedua ini juga sifat yang memang sulit atas diri, والكاظمين الغيظ. yaitu yang menahan daripada amarahnya. واحد سبب. Ada orang mencaci kita. ستكظم غيظا. Apakah mampu kita menahan amarah kita? Tidak. والغيظ الغضب. Karena amarah itu rasa muar atau sarek. قد دائما يؤذيك. Wah, يؤذيك دائما. ada orang kalau cuma orang kalau cuma kita membuli dia. Apa kita lawannya? ستصبر. Sabarkah atau ngacong lagi nih? أن تعطيه بدل الضربة 5. Atau digerincak 5 sekali? Jadi والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. orang yang menahan daripada amarahnya memaafkan bagi manusia. يقول الله في الآية الأخرى فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Allah berfirman dalam ayat yang lain, barang siapa yang memaafkan, yang memperbaiki hubungannya, maka pahalanya di sisi Allah. واحد اليوم سبك. Ada orang mencaci kita. إن كنت من المتقين فستطبق هذه الآية. Namun bujur kita ada orang yang bertakwa, maka praktekkan ini ayat. Setuju? Siap? لا ترد عليه. Jangan balas orang itu biar dia nggak berumeh. وإنما يستعمل ماذا تفعل؟ Apa yang akan kita perbuat? اعف عنه. Apakan menjadi biar aja gitu. فوق هذا فمن عفا وأصلح. Setelah dimaafkan, diperbaiki pula hubungan kita orang itu.
قال المفسرون معنى أصلح بأن تذهب أنت المتكلم عليك وتعتذر منه لأنك كنت سببا في إغضابه عليك. Maknanya adalah sebagaimana kan para ulama, kita sudah disarki orang, kita sudah dicaci maki orang, namun kita yang datang lawan inya beruzur minta maaf. والله لو فهم المسلمون القرآن وعملوا به لما تخاصم اثنان على وجه الأرض. Demi Allah, seandainya orang beriman memahami, mengamalkan dengan isi Al-Quran, kadang orang bakal lahir di bini. لكن يا إخوان Kadang orang sesalikan di kampung. لكن يا إخوان أقل شيء نستدل بهذه الصفات عند سماعها. Tetapi wahai saudara, ketika mendengar ayat ini, yang niat beramal-amalkan Allah. فإن كنا بعيدون نسأل الله أن يطهرنا ويخلصنا منه. Walaupun masih jauh beda kita nih, tetapi mudah-mudahan bahwa والكاظمين والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah cinta kepada orang yang berbuat baik. من هم المحسنون؟ Siapa orang-orang yang berbuat baik itu? النبي صلى الله عليه وسلم قال رحم الله عبدا عمل عملا فأتقنه. Ujar Nabi, mudah Allah merahmati seseorang yang mana ketika dia beramal, dia bujur-bujur berbaik dalam amalan tersebut. فالإحسان هو إتقان كل عمل تعمله خير. Karena ihsan, perbuatan baik itu adalah bujurnya kita dalam setiap amal yang kita kerjakan. يذكرون عن سيدنا علي زين العابدين الإمام السجاد. Diceritakan daripada Imam Ali Zain Abidin, beliau adalah penghulunya ahli ibadah dan ahli sujud kepada Allah. أنه كان له ولد صغير طفل رضيع. Ada beliau bisi anak masih haloi. وكان له خادم. Ada bisi pembantu di rumah. ففي يوم من الأيام الخادم أوقد قدر فيه ماء حار. Suatu hari mangaran pembantu ini memasak banyu panas. فأخذ القدر فمشى من فوق الصبي فسقط القدر على الصبي فمات. Imbah nang banyu panggurak diangkat, tanya kalapasan lalu lawan anak tadi, debo kali pikinya anak banyu panas. Kira kayak apa kira mati ya ini. ضع نفسك في هذا الموقف. Kayak apa seandainya kita anak kita nangkai itu di hadapan kita kayak apa kira-kira? حتى المتكلم أولكم. Kira-kira sumbari seolah. ابنك يلعب على الباب. Anak kita main-main di depan pintu. واحد يسوق سيارة. Ada orang nyetir mobil. رجع إلى الوراء لم يعلم أن الولد وراء سيارة. Kemudian yang menggulguri motor tadi, kada tahu ada rekan-rekan di belakang. فصدمه فمات. Sehingga terompak anak kita tadi, sehingga jiwut. كيف يكون حالنا؟ Kayak apa kira-kira? Amuk sama. الله أعلم. Amuk kas. Paling kada cap 5 orang. المهم سيدنا علي زين العابدين ايش عمل؟ Tetapi Sayyidina Ali Zain Abidin, apa yang beliau perbuat kepada pembantunya akan menumpahkan banyu panas tadi? Kalau pasar Jepang juga. كان وقاف عند كتاب الله. Adalah Imam Ali Zain Abidin, orang yang berhenti di dalam ayat Al-Quran, عاملا به. mengamalkan dengan ayat tersebut. والعبد خطير. Sedangkan yang pembantu tadi sudah ucapkan ayat-ayat. لم يهرب. Ini ketemunya terbuka. إنما عرف أن الرجل صالح من العارفين بالله. Karena tahu Imam Ali adalah orang yang saleh, orang yang arif billah. فذكره بكلام الله فهدى. Dia sebutkan akan ayat-ayat Al-Quran, maka Imam Ali pun langsung diam dan tenang. قال يا سيدي والكاظمين الغيظ. قال كظمنا غيظنا. Ujar pembantunya, wahai majikanku wal kadhimin al-ghaidh. Ujar Imam Ali, aku tahan amarahku. قال والعافين عن الناس. قال عفونا عنك. Kemudian pembantunya berkata, walaupun nas, orang yang memaafkan bagi manusia, dia kamu maafkan. والله يحب المحسنين. قال اذهب أنت حر لوجه الله. Kemudian sambung ayatnya, Allah cinta kepada orang yang berbuat baik.
Inggih aku berbuat ikam sekarang kubebaskan karena Allah. هؤلاء بشر لا ملائكة. Seperti Imam Ali itu manusia, malaikat kah? هؤلاء الله أعلم خصهم الله. Manusia yang Allah berikan keistimewaan. أولياء الله. Mereka kekasihnya Allah. علموا كلام الله فطبقوه. Mereka mengetahui akan kalamnya Allah dan mereka praktekkan. أقل شيء لا ينام الواحد منا جميعا الحاضرين والحاضرات قبل أن ينام يسامح الناس كلهم من قلبه. Yang paling penting semua kita yang hadirat di sini sebelum guring maafkan orang berikan. Ya, Pak kira-kira setuju kah? نختمكم بهذه القصة Kami akan menutup ceramah kami dengan kisah ini. وهي مشهورة وقد سمعتموها. Ini cerita sangat masyhur, mungkin pihak ngajak mendengar deh. لكن من باب التذكير والتبصير. Tetapi kami mengingatkan kembali dan merincikan daripada cerita ini. النبي كان جالسا مع بعض أصحابه في المسجد. Nabi SAW duduk di masjid beberapa orang sahabatnya. فقال اليوم الأول يدخل عليكم رجل من أهل الجنة. Ujar Nabi, hari ini ada seseorang yang akan masuk yang mana ia itu adalah calon penghuni surga. فدخل رجل من الصحابة. Ada seorang masuk daripada sahabat. ثم اليوم الثاني نفس الكلام. Hari kedua, kaitu pulang Nabi. قال رسول الله يدخل عليكم رجل من أهل الجنة. Ujar Nabi, kayaknya akan ada yang masuk di antara kita ini, nama seorang kita seorang laki-laki calon penghuni surga. واليوم الثالث كذلك. Hari ketiga, kaitu pulang sama itu aja orangnya orang Halabiu. سيدنا عبد الله بن عمر ترقب الكلام. Sayyidina Umar, عبد الله بن عمر. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu memperhatikan siapa orang ini. اليوم الثالث اتبع الرجل إلى بيته. Sehingga hari yang ketiga diikutinya orang ini, tapi lain orang Halabiu lah. قال يا رجل إنه حصل بيني وبين والدي شجار خصام وأريد أن أجلس عندك لمدة 3 أيام. Maka Abdullah bin Umar bersuara lewat ini supaya kita ada curiga, wahai saudaraku, aku lawan abahku terjadi sesuatu. Nah kata aku boleh kalau lah, aku bermalam dengan kamu selama 3 malam. الرجل يريد شوف ايش الرجل يعمل Supaya hendak melihat apa nang digawi nang si anu ini. Siapa tadi orang mana? حتى أعطي هذه المنقبة والشهادة من رسول الله. Supaya aku mendapatkan kemuliaan itu yang disaksikan oleh Rasulullah sebagai calon penghuni surga juga. لا يصلي الفرض. رآه يصلي الفرض والفروض. Ya, kira-kira kayak biasa sembahyang fardu 5 waktu. حافظ على بعض السنن. Menjaga sebagian sunnah qabliyah ba'diyah. قيام الليل قليل. Ya, bangun malam sedikit dan juga الصيام ما رآه يصوم. 3 hari dia puasa. قليل العبادة. Sedikit aja ibadah orang ini sama aja kan berbohongan juga. اليوم الثالث قال يا رجل تعال. Hari ketiga ya bapak dia bujur-bujur nih, sini bang pian. قال أصدقني القول. Jadi berbujur kamu panggil lah jujur lah aku. فإنه لم يكن بيني وبين والدي شجار ولا خصام. Sebenarnya aku jadi Abdullah bin Umar ada sesuatu permusuhan antara aku dan abahku ada. لكني سمعت رسول الله يقول فيك كذا وكذا. Tetapi aku mendengar Rasul SAW berbicara tentangmu, engkau ini adalah calon penghuni surga. ما هو العمل الذي تعمله حتى حزت على هذه الفضيلة؟ Nah, aku tanyakan lawan ikam, apa geran amalan ikam nang Allah istimewakan mana sehingga ikam itu dikatakan calon penghuni surga oleh Rasulullah? قال والله لقد رأيت من عبادتي ما رأيت. Ujarnya demi Allah, engkau telah melihat dari ibadahku apa yang telah kau lihat. ولكني إذا آويت إلى فراشي سامحت كل من آذاني أو تكلم علي ونذرت جسدي كله لكل من آذاني. Tetapi ini keistimewaannya, satu amalan yang Allah berikan keistimewaan kepadaku adalah ketika aku hendak berlebih, aku telah memaafkan semua orang yang telah menyakitiku. من الليلة ننوي إن شاء الله إلى أن نموت عندما نأتي إلى الفراش نسامح الناس كلهم. Mulai malam ini, mulai detik ini kita hendak kuring niat untuk memaafkan semua orang
تشغل أنت جبان Biar aja manusia mendoakan biar nggak ada bakal. أنت خائف Penakutan biar itu. خلهم يقولوا Biar bilang kuncut apa? أهم شيء رضا الله. Ada peduli itu yang penting dapat ridhonya فمن الليلة عندما تهوي الفراش يا رب سامح كل من آذاني، كل من أخذ حقي، كل من تكلم علي، كل من أخذ حقي إلا إذا كان فلوس كثير انتبه لا تسامح. Setiap malam, mulai malam ini, ya Rab, mulai detik ini, aku maafkan semua orang yang menzalimiku, semua yang menyambetiku, semua yang menjejak kepalaku, atau orang pernah menampilin aku, kecuali orang yang berhutang duit padaku. لو لم يكن يا إخوان بارك الله فيكم من مجلسنا هذا وحضورنا إلا خروجنا بهذه الفائدة لكفى. Seandainya saja pertemuan kita, pengajian ini, majelis ini, nasihat ini, kita tidak pulang kecuali hanya membawa nasihat ini sama macamnya. Apa nasihatnya tadi? Memaafkan semua maka ini sama saja diambil di sini dari yang lain kita dikatakan. Yang ini aja, maka kita pulang dengan membawa faidah yang besar. إذا عملنا بهذه الخصلة من الليلة نفرح رسول الله. Apabila kita mampu untuk mengamalkan daripada kesimpulan ini, insya Allah kita akan menjadi orang yang dekat dengan Rasulullah. كثير ناس يحضرون الموالد، Banyak orang hadir maulid, كثير ناس يصلون، banyak orang sembahyang 5 waktu, كثير ناس يحضرون دروس، banyak orang menghadiri pengajian-pengajian agama. لكن قليل من يعمل بهذه الخصلة. Tetapi sedikit orang yang mampu mengamalkan kesimpulan ini. من الليلة ندخل السرور على رسول الله وكل ليلة إلى أن نموت إن شاء الله. Bagaimana malam ini kita ingin menggembirakan hati Rasulullah SAW. Setuju? Siap? Allah dan Nabi Muhammad. نسأل من الله أن يطهر قلوبنا وقلوبكم. Allah Subhanahu wa Ta'ala mensucikan hati kita, أن يغفر ذنوبنا وذنوبكم. mengampuni segala macam dosa kita, أن يفرج همومنا وهمومكم. menyelesaikan daripada segala kegundahan dan permasalahan kita. ونسأل أن يتحمل عنا تبعات عباده. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menangguhkan daripada buruknya tabiat-tabiat orang terhadap kita, أن يغفر لنا كل شيء dan mengampuni kita segala sesuatu, ولا يسألنا عن شيء. tidak menanyakan kita dari satu apapun. ونسأل أن يدخل السرور إلى قلب الحبيب محمد هذه اللحظة. Dan mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala detik ini memasukkan kegembiraan kepada hati Rasulullah dengan adanya majelis ini. واجعلنا عبد إحسان لا عبد امتحان. Jadikan kita semua hamba yang selalu dapat nikmat, bukan hamba yang selalu dapat bala. وكما جمعنا بهذا المصلى المبارك أن يجمعنا مع المصطفى أعلى فراديس الجنان. Bagaimana Allah kumpulkan kita di langgar yang penuh berkah ini, Allah kumpulkan kita dengan Nabi Muhammad di surga Firdaus yang paling tinggi. أن يبلغنا وإياكم زيارة الحبيب وحج بيته الكريم. Sampaikan kita semua ziarah ke makam Nabi dan naik haji. ونسأل أن ينصر إخوان المجاهدين في فلسطين. Dan Allah SWT menolong saudara kita di Palestina. قوي إيمانهم. Kuatkan iman mereka. اشبع جائعهم. Kenyangkan lapar mereka. فك أسراهم. Dan bebaskan yang tertawan di antara mereka. يأمن خائفهم. Berikan keamanan daripada ketakutan mereka. سدد رميهم. Dan luruskan daripada tembakan mereka. يهلك اليهود الصهاينة ومن عاونهم. Hancurkan semua orang Yahudi dan membantu mereka. يزلزل الأرض من تحت أقدامهم. Jadikan gempa bumi daripada bawah tanah mereka. نسأل أن يرينا بهم عجائب قدرته. Dan Allah SWT memperlihatkan kepada kita akan keajaiban daripada kudratnya. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Jazakumullah khairan. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Habib Hasan bin Ahmad As-Sudab dengan nasihat-nasihat beliau tadi. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya, dan juga kepada Ustaz Abdul Rahman yang telah menerjemahkan tadi. Kemudian kita tutup dengan acara kita dengan doa selamat. Mudah-mudahan kita selamatan beruntung dunia dan akhirat. Untuk mengucapkan doa ini kita mintakan kepada ayah anda Ustaz Hamid dan kepada beliau dipersilakan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tafadhal